Assalamualaikum kawan-kawan semua. Okay, hari ni saya nak tunjukkan cara bagaimana kita nak buat rakaman menggunakan PowerPoint. Okay, simple sangat. Okay, pertama sekali kita kena buka PowerPoint kita dan kita buatlah slide-slide yang kita nak ajar. Okay, jadi macam ni saya sound satu dah siap. Jadi kita dah ready kan lah. Kita cuma nak rakam je. Okay, ada dua cara rakaman dalam PowerPoint. Okay, yang pertama ada recording dekat sini. Okay, recording kat sini kita tekan screen recording. Okay, tapi kat sini saya tak pernah guna. Tak berapa friendly orang kata. Jadi saya lebih suka guna untuk slideshow yang kat sini. Okay, kita ada lagi satu ni slideshow. Klik slideshow dekat atas pull down menu ni. Okay, klik slideshow dan record slideshow. Okay, first step, ni record slideshow. Okay, kelebihan untuk dalam PowerPoint ni kita boleh masukkan lagu, kita boleh masukkan video dan sebagainya. Ikut suka. Kalau insert lah macam ni. Nak insert video kat sini. Kalau kita tiba-tiba kita nak letak video. Kemudian kalau kita nak letak screen recording yang kita buat tadi, kita boleh screen atas screen. Canggih juga. Dan kita boleh letak audio. Audio ni macam kita adalah sound effect kat belakang. Ada orang nak letak music kartun, ada orang nak letak music macam-macam kan. Boleh letak dekat sini jadi untuk simple aja, senang, kita tekan slideshow dulu sini. Lepas tu record slideshow, klik. Okay, in the beginning. Okay, record from beginning. Dia akan masuk ke paparan begini. Kita akan rakam slide demi slide. Okay. Ini sangat senang ni. Record kat atas ni kita tekan record. Okey, kemudian kat bawah ni, pilihan kat bawah ni ada dua yang boleh ni. Yang ni biarkanlah yang tiga ni cannot preview. Okey, tak apa. Okey, yang ni ini maknanya kita tengah merakam, kita nampak muka kita sekali. Ni, yang ni video ni. Maksudnya kita on kita punya video. Video PowerPoint akan berada tetap di bahagian bawah kanan ni. Okay, sudut kanan bawah ni. Jadi dia tidak boleh bergerak-gerak. Dan dia tidak ada green screen effect. Maksudnya latar belakang kat belakang ni tidak boleh dihilangkan. Jadi kalau nak keluarkan gambar kita, pastikan belakang tu dikemas dengan baik. Okay, jadi ini adalah rakaman suara kita. Okay, yang ini adalah kamera. Kalau tak nak ada gambar kita, pangkalkanlah je lah macam ni. Okay. Kemudian kelebihannya di sini kita boleh rakam slide by slide. Okay, slide 1 kita bercakap, dah selesai, kita pindah kepada slide 2. Tapi dia akan berjalan. Dia akan berjalan je lah. Tapi anda kata ada kesilapan dalam slide tu, kita salah cakap, kita boleh clear. Kat sini, clear. Clear recording on current slide. Okay, kat sini dia tak menyala sebab kita belum buat rakaman. Okay, jadi dia akan ni. Okay, slide mana kita nak padam. Kita boleh pilih lah. Okay, kemudian semasa kita merakam ni, contoh kita ada maklumat yang perlu kita highlightkan. Kita ada maklumat yang kita nak bercakap atau kita nak tandakan. Kita ambil lah highlight kat bawah ni. Highlighter, klik highlighter. Pilihlah colour yang sesuai. Okay, colour biru ke, colour kuning ke. Okay. Contoh nak ni, ejaan salah ke, BM ke, kita nak kenal pasti kita punya isi penting ke. Macam ni. Anda kata kita tersalah. Okey, tersalah. Macam mana kita nak buat? Ambil eraser ni. Klik aja. Hilanglah dia. Semasa kita membuat rakaman, kita boleh buat macam ni. Okey. Lepas tu kita rasa-rasa kita nak tunjuk-tunjuk ni. Kita gunakan. Pointed ni. Okay, laser pointed. Tunjuk. Pokok ialah mempunyai buah. Macam ni cerita. Tunjuk. Senang aja. Lepas tu, nak pergi slide lain, klik aja lah. Point aja macam ni. Senang kan? Okey, itu sajalah penerangan saya. Okey, then kita dah siap-siap tu, kita stop lah. Stop, lepas tu kita save kan? Okey, saya cadangkan terus naik ke YouTube channel masing-masing. Tapi kalau tak nak, save lah dalam drive kumpul buat dalam folder. Dan kita boleh beri terus kita punya rakaman ni dalam Telegram. Tapi parents semua kena download lah. Kalau kat YouTube tu, dia senang. Dia parents hanya klik aja dekat YouTube tu dan terus display lah, kita play lah kita punya video tu kan.
Saya tak simpan pun semua video-video Syah dalam drive sebab Syah semua naik dekat YouTube channel. Jadi tak ada berat sangat lah. Itu je lah perkongsian Syah pada hari ini. Kita boleh kongsi-kongsi ilmu sama-sama. Okey, selamat mencuba dan selamat beramal. Terima kasih.